Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahilhamd. Para penonton bertemu kita di pentas bicara pada malam kita bakal menyambut Aidil Adha. Dan walaupun di kala kita berkelang kabut untuk memeriahkan Aidil Adha, namun demikian perjuangan untuk memartabatkan agama tidak ada istilah cuti bagi kita. Para penonton yang saya hormati sekalian, Islam merupakan sebuah agama yang meraihkan prinsip kemanusiaan, yang meraihkan human dignity, yang meraihkan keramah insaniah. Malah terdapat hadis yang sahih yang menyatakan bahawa Islam merupakan agama fitrah. Ditegaskan lagi oleh Dr. Abdul Karim Zaidan di dalam bukunya Al-Madakhalid Dirasah syariatul Islamiyah menyatakan bahawa Islam merupakan agama yang mensyariatkan agar manusia meraihkan prinsip manusia, meraihkan hak-hak manusia pada masa yang sama disulami dengan persoalan tanggungjawab ataupun disebutkan sebagai taklifan. Namun demikian, kalaulah kita berbicara soal hak secara melampau, maka di sana akan timbulnya masalah. Islam tidak ada masalah dengan hak asasi, tapi kalaulah hak asasi itu melampaui batas, maka Islam mempunyai masalah terhadap perkara tersebut. Untuk kita membincangkan persoalan hak asasi, khususnya dalam konteks musuh perlembagaan negara, maka saya perkenalkan panel kita pada malam ini di pentas bicara dan kedua-duanya saya kira cukup lama kita tidak melihat wajah mereka dan saya pun terasa rindu kepada mereka lantas saya perkenalkan pertama sekali sebelah kanan saya Al-Fadil Ustaz Nasaruddin Maisa pengurusi Yayasan Nasa Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Namun tidak ketemu Ustaz Alhamdulillah Sihat ya? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Dan di hujung sana para penonton adalah Datuk Zainul Rijal Abu Bakar Presiden Persatuan Pegawai Muslim Malaysia Assalamualaikum Datuk Waalaikumsalam ku assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waras ya atuk. Insyaallah. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Masyaallah baju raya. Masyaallah. Baik, uh, Ustaz Nasa. Bila bicara soal hak asasi manusia, bagaimana kita nak uh, terangkan pada para penonton? Hak asasi hak asasi manusia pada kerangka Islam secara ringkas, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu uh, Akbar, Allahu Akbar, Amin, rakan uh, panel pada malam ini, Datuk Zainal Rejal. Bila kita membicarakan tentang hak asasi manusia, kalau tadi telah dibacakan sebuah hadis, di sana ada sebuah ayat yang menyebut, Walakad karamna Bani Adam. Sesungguhnya Allah SWT telah memberi penghormatan kepada Bani Adam. Manusia ini diberikan penghormatan, Diberikan uh, satu suasana di mana apabila dia dilahirkan di atas muka bumi ini Tugas dia sebagai khalifah Melaksanakan tugas dan tanggungjawabnya Dan dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawabnya sebagai khalifah itu Diberikan ianya ruang-ruang yang membolehkan dia berfungsi sebagai manusia Ada ruang-ruang tersebut yang diberikan panduannya oleh syarak Yang ini tidak boleh diubah Yang halal sebagai halal, yang haram sebagai haram tapi ada juga ruang itu yang dibenarkan, dibenarkan manusia ini untuk berisytihat. Uh -huh. uh, mendatangkan pandangan-pandangan baru, penyelesaian-penyelesaian baru. Maka timbullah peranan manusia itu untuk uh, melaksanakan tanggungjawab dia itu dengan membawa hak-hak dia sebagai manusia. Dan hak ini adalah hak yang dijamin oleh Islam. Uh -huh. Jadi hak kebebasan itu sesuatu yang dijamin oleh Islam, yang diberikan ruangnya oleh Islam ada tempatnya yang mereka tu boleh berisytihad dalam mereka melaksanakan hak tetapi sama ada ianya uh, ruang untuk mereka berisytihad ataupun melakukan satu pandangan-pandangan baru ianya mesti dalam kerangka syarak kebebasan diberikan oleh Islam tapi mesti dalam uh, kerangka syarak dalam kerangka yang di, dibenarkan oleh agama dalam kerangka yang tidak bercanggah dengan naluri dan fitrah manusia itu sendiri. Maknanya Islam tidak ada masalah secara umum dengan hak asasi ustaz. Dia meraihkan hak asasi ini tapi mesti dalam kerangka, tidak boleh uh, kerangka syarak, kerangka manusia itu sendiri, dia tidak boleh keluar daripada kerangka tersebut. Saya. Baik. Saya nak pergi pada uh, Datuk Zan Rijal pula. Uh, di Malaysia ni sejak tahun 1999 diwujudkan uh, suhakam suranji hak asasi manusia. Malah bila disebut sebagai seorang jaya maka ada akta ya. yang menyelaraskan, yang menjadikan sebagai kerangka gerakan suhakam Baik, dengan wujudnya suhakam ini maka suara-suara hak asasi semakin lantang Dan saya masa itu sebagai mahasiswa pun sama lantang juga lah berbicara soal hak asasi Dan pada masa yang sama wujud gerakan-gerakan liberal termasuklah liberal Islam golongan yang membawa uh, suara hak asasi jadi setakat ini adakah Suhakam benar-benar memainkan peranan mereka ataupun mungkin di sana uh, kekurangan kuasa ataupun seolah-olah macam um, boneka semata-mata pandangan Datuk. Eh, terima kasih Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, Suhakam memang ditubuhkan inisiatif kerajaan yang ditubuhkan lebih kurang pada tahun 1999 bulan September tak silap saya yeah, ya. dan di dalam seksyen 4 uh, atas suruhan jaya uh, hak asasi manusia itu ada dinyatakan fungsi-fungsi uh, suah akam itu sendiri apa yang hmm. boleh dilakukan iaitu memupuk kesedaran tentang hak asasi hmm. manusia menasihati kerajaan dalam isu-isu hak asasi dan sebagainya uh, di dalam seksyen itu sendiri sebenarnya ada dinyatakan di dalam seksyen 4 sub seksyen 4 4-4 hmm. eh Suruh, uh, hak asasi ini mestilah berpandukan kepada perlembagaan persekutuan. Uh -huh. Jadi perlembagaan persekutuan ada menyatakan dalam aspek fundamental liberties, eh, uh -huh. kebebasan hak asasi ada menyatakan hak-hak yang boleh dianuti oleh uh, rakyat Malaysia warga negara Malaysia di negara kita ini dan hak tersebut ada, bukanlah bersifat mutlak. Eh. sama uh, sebagaimana yang di, dinyatakan oleh uh, ustaz Anasya tadi uh, kita ada hak ada tanggungjawab dan hak itu sebenarnya tidak akan diberikan secara mutlak ya eh. apabila ada hak ada tanggungjawab hak ada limitnya hmm. ada ada batasan yang perlu kita kita lihat di dalam perlembagaan persekutuan perkara 4 uh, perkara 3 perkara 4 dan bahagian tentang hak, uh, fundamental liberties itu dengan nyata ada menya, uh, ada uh, tersu, dengan tersurat ada menyatakan bahawa Perlembagaan uh, uh, hak asasi itu mempunyai batasan-batasan yang tertentu uh -huh. Jadi berbalik kepada suhakam Suhakam sepatutnya meng, um, insaf, sedar akan uh, fungsi yang diberikan melalui undang-undang itu sendiri Iaitu mereka juga tertakluk kepada perlembagaan persekutuan. dan sejauh mana kerajaan mendengar nasihat ataupun pandangan dari Suhakam setakat ini? Saya percaya uh, kerajaan mendengar pandangan selagi ia tidak bertentangan dengan perlembagaan persekutuan uh -huh. kerana dalam banyak perkara saya dapati ada laporan-laporan yang diberikan oleh uh, oleh Suhakam kepada kerajaan. Bagaimana uh, Uh, tindak, beberapa tindakan-tindakan yang telah pun diambil oleh pihak kerajaan seperti pemansuhan ISA uh, RRI Restricted uh, Res, uh, Ordinance dan sebagainya. So, uh, ini semua sebahagian dia, besarnya adalah daripada uh, saranan ataupun laporan yang di diberikan oleh sohakam itu sendiri. Saya. Selagi ianya tidak bertentangan dengan perlembagaan Perstuan selagi itulah uh, uh, hak asasi itu boleh diamalkan di negara kita. Saya. Baik, para penonton sihat sekalian, Untuk makluman anda bahawa kedua-dua panel ini merupakan sebahagian daripada uh, kumpulan yang akan mewakili negara, memikul satu tugas dan tanggungjawab yang besar untuk berhadapan dengan satu sesi dinamakan sebagai Universal Periodic Review, UPR, ataupun dalam bahasa Melayunya, semakan berkala sejagat di Majlis Hak Asasi Manusia ataupun United Nations Human Rights Council. Baik, uh, Ustaz, mungkin penonton nak tahu apa ke benda UPR ni dan apa pentingnya kita nak pergi ke sana nak sibuk sangat apa halnya ustaz ya insyaallah uh, beberapa kumpulan NGO Islam telah uh, bergabung dan kita bergabung di atas satu nama yang kita panggil Muslim uh, Upro atau Muslim uh, Upro tu uh, adalah Universal Periodic Review Process saya di mana kita akan ke Geneva bermula pada 17 dan rombongan kedua pada 19 dan rombongan kedua pada hari keesokan harinya untuk kita mengambil bahagian sebagai sebagai uh, pemerhati uh, dalam proses uh, semakan berkala sejagat ini yang harus ditempuhi oleh setiap 192 negara anggota uh -huh. PBB setiap tahun. Masyalah Malaysia akan diaudit begitu. Uh, lebih kurang begitu. Uh -huh. uh, jadi Malaysia pada tahun ini akan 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 diaudit uh -huh. uh, pada tanggal 24 uh, Oktober dan kita telah pun memulakan beberapa langkah Uh, untuk memberikan beberapa saranan kepada kepada pihak kerajaan uh, dalam uh, menangani beberapa isu yang dibangkitkan oleh beberapa NGO sama ada NGO dalam negeri maupun NGO di luar negeri. Jadi tumpuan kita NGO-NGO Islam ini adalah untuk kita.